Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nizar Amsyar bin Muhammad, nombor metrik A171426. InsyaAllah akan membuat sedikit ulasan tentang sebuah hadis berkenaan jual beli, InsyaAllah. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kanat ukazun ومجنة وذو المجاز أسواقا في الجاهلية فلما كان الإسلام فكأنهم تأثموا فيه فنزلت ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم في مواسم الحج قرأها ابن عباس. Maksudnya dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia berkata, Ukaz, Majannah dan Zul Majaz adalah nama pasar pada masa jahiliah. Ketika Islam datang, seakan-akan mereka takut terjerumus ke dalam dosa untuk mendatangi pasar-pasar tersebut. Maka turunlah ayat, tidak ada dosa atas kamu untuk mencari karunia dari Tuhan kamu di musim haji. Demikian Ibnu Abbas membacanya. Kemudian keterangan hadis, لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Maksudnya, janganlah kamu saling memakan harta sesama kamu dengan jalan yang batil, kecuali dengan jalan perniagaan yang berlaku dengan suka sama suka antara kamu. Ayat yang pertama merupakan syariat diperbolehkannya jual beli berdasarkan perintah untuk mencari karunia Allah Subhanahu wa taala, termasuk dalamnya perdagangan dan semua jenis mata pencarian. Kemudian terjadi perbezaan pendapat tentang makna perintah yang terdapat dalam ayat tersebut. Kebanyakan ulama berpendapat bahawa perintah tersebut bermakna mubah. Mubah ialah boleh, kerana hal itu berarti telah menyelisihi ahli kitab, di mana mereka telah dilarang melakukan transaksi jual beli pada hari Sabtu. Maka larangan seperti ini tidak berlaku bagi kaum muslimin. Kemudian Abu Dawudi berkata, perintah tersebut bermakna ibahah, iaitu boleh bagi orang yang bercukupan dan orang yang tidak mampu berusaha, tetapi bermakna wajib bagi mereka yang mampu dan tidak memiliki sesuatu, agar ia tidak meminta-minta, di mana perbuatan seperti itu adalah haram baginya di saat mampu untuk berusaha. Penafsiran ayat kedua ayat ini secara jelas akan diterangkan pada pembahasan tentang surah Al-Jumu'ah. Sementara itu, salah seorang pensyarah Sahih Bukhari mengemukakan pendapat yang terkesan ganjil. Dia mengatakan, sesungguhnya ayat-ayat yang disebutkan di atas sangat jelas membolehkan perdagangan, tetapi ayat yang terakhir lebih dekat kepada bentuk larangan melakukan jual beli. Maksudnya adalah firman Allah, dan apabila mereka melihat perdagangan atau permainan dan seterusnya. Sesungguhnya perdagangan yang dimaksudkan berkaitan dengan sifat-sifat yang disebutkan, di mana sifat-sifat tersebut menyebabkan dicelanya perdagangan yang dimaksud. Apabila perdagangan yang dilakukan jauh dari sifat-sifat yang disebutkan, maka perdagangan itu tidak tercela. Nampaknya yang dimasukkan Imam Bukhari dari ayat tersebut sehubungan dengan judul bab di atas adalah lafaz wabtaghu min fadlillah, dan carilah karunia Allah. Sedangkan masalah perdagangan telah disebutkan pada bab tersendiri setelah 8 bab. Pada ayat kedua, perdagangan yang diperbolehkan adalah perdagangan yang dilakukan dengan suka sama suka. Adapun maksud kalimat amwalakum, iaitu harta-harta kamu, adalah hendaknya harta setiap orang itu tidak dibelanjakan dalam hal-hal yang diharamkan, atau juga bermakna jangan sebagian kamu mengambil harta sebagian yang lain. Menurut kesepakatan ulama, kalimat pengecualian illa an takunu, iaitu kecuali dalam bentuk, di sini tidak terkait dengan kalimat sebelumnya, iaitu istisna munqati'. Maksudnya adalah janganlah kalian memakan harta di antara kamu dengan cara yang batil. Namun jika harta tersebut didapatkan melalui perdagangan atas dasar suka sama suka, maka itu tidak batil. Abu Daud meriwayatkan daripada hadis Abu Sa'id dari Nabi SAW, innamal bai'u
an taradi. Sungguhnya jual beli adalah yang dilakukan dengan suka sama suka. Abu At-Tabari meriwayatkan dari riwayat mursal Abu Qilabah bahawa Nabi SAW bersabda, la yatafarraqu bay'ani illa an ridha. Tidaklah dua orang yang melakukan transaksi jual beli berpisah kecuali setelah saling meridai. Para perawi hadis ini tergolong thiqah, iaitu terpercaya. Kemudian dari jalur Abu Zur'ah bin Amr, apabila menjual sesuatu maka dia berkata kepada orang itu, berilah aku pilihan, itu khiyar. Kemudian dia mengatakan bahawa Abu Hurairah berkata, Rasulullah SAW bersabda, la yatafarraqu ithnan yaghni fil bay' illa an ridha. Iaitu tidaklah dua orang berpisah, yakni dalam transaksi jual beli, kecuali disertai suka sama suka, iaitu ridha. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud. Adapun mengenai masalah khiyar, iaitu pilihan, akan dibahas kemudian. Dari jalur Sa'id dari Qatadah disebutkan bahawasanya dia membaca ayat ini seraya berkata, perdagangan adalah salah satu rezeki Allah yang bagi siapa yang mencarinya dengan jujur. Kemudian Imam Bukhari menyebutkan 4 hadis dalam bab ini. Yang pertama adalah hadis Abu Hurairah, akhbarani Sa'id bin Musayyib wa Abu Salamah. Sa'id bin Al-Musayyib dan Abu Salamah telah mengkhabarkan kepadaku. Demikian tercantum dalam riwayat Syu'aib. Alhamdulillah. Di akhir pembahasan tentang ilmu disebutkan bahawa melalui jalur Malik Al-Zuhri, dia berkata, diriwayatkan dari Al-A'raj. Adapun yang benar adalah Az-Zuhri telah meriwayatkan dari mereka semua, tapi riwayat adalah Al-A'raj telah disebutkan secara ringkas. Pada pembahasan tentang komitmen terhadap kitab dan sunnah melalui jalur Sufyan dan dari Az-Zuhri disebutkan dengan lafaz yang lebih lengkap. Sedangkan penjelasan hadis ini telah diterangkan pada pembahasan tentang ilmu. Adapun maksud yang dimaksudkan di tempat ini adalah perkataan Abu Hurairah, wa inna ikhwati minal muhajirin kana yashghaluhum safqun bil aswaq. Sesungguhnya saudara-saudaraku kaum muhajirin disibukkan oleh transaksi jual beli syafaq di pasar-pasar. Maknanya asal kata syafaq adalah menepuk tangan, tapi yang dimaksudkan adalah transaksi jual beli. Kerana kebiasaan yang berlaku di kalangan orang Arab adalah apabila transaksi jual beli disepakati oleh dua pihak, maka mereka menepukkan tangan satu sama lain sebagai isyarat bahawa pemilikan tersebut dinisbatkan kepada tangan. Seakan-akan tangan masing-masing telah memegang apa yang menjadi konsekuensi transaksi tersebut. Adapun yang menjadikan dalil adalah terjadinya hal itu pada zaman Nabi SAW, pengetahuan dan persetujuan beliau dalam masalah ini. Ala mil'i batni, dengan perut kenyang. Maksudnya makannya dipenuhi atau dijamin. Maksudnya masuk kalimah apabila telah halal, apabila telah selesai masa iddahnya. Hadis Abdul Rahman akan diterangkan pada bahagian walimah pesta dalam pembahagian nikah. Ibn Atin berkata, kalimat ini diucapkan oleh Sa'id sebelum Nabi SAW memohon kepada kaum Ansar untuk agar menanggung beban kaum Muhajirin dan memberi mereka separuh dari hasil buah-buahannya. Qainuqa' adalah nama salah satu kabilah Yahudi, di mana penamaan pasar tersebut dinisbatkan kepada mereka. Taba'al ghudu, sentiasa pergi di pagi hari, yakni beliau terus menerus pergi ke pasar untuk berdagang. Hadis ketiga di bab ini adalah hadis Anas tentang kisah Abdul Rahman bin Auf. Imam Bukhari menyebutkannya melalui jalur Humaid dari Thabit dan dari Abdul Aziz bin Shu'aib dari Anas. Namun tidak ada keterangan yang menjelaskan bahawa Anas telah menerima hadis itu dari Abdul Rahman bin Auf, kecuali yang tersebut pada riwayat Imam Muslim dan An-Nasa'i dari Abdul Aziz dari Anas. Dia berkata, diriwayatkan dari Abdul Rahman bin Auf, dia berkata, Rani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihatku sedang padaku, lalu disebutkan hadis secara lengkap. Maksud disebutkannya kedua hadis ini adalah menjelaskan kesibukan sebahagian sahabat untuk berdagang pada Nabi pada masa Nabi SAW, serta persetujuan beliau atas hal itu. Lalu di dalamnya disebutkan bahawa rezeki yang didapat dengan cara berdagang dan yang sepertinya lebih utama daripada rezeki yang didapat melalui pemberian hibah atau yang sepertinya. Hadis keempat adalah hadis Ibnu Abbas yang menyebutkan pasar-pasar di masa jahiliah dan Islam tidak melarang untuk datang dan melakukan transaksi jual beli di pasar-pasar tersebut. Hadis ini dijelaskan pada pembahasan tentang haji. Adapun maksud ta'athamu, mereka takut terjerumus dalam dosa,
adalah mereka tidak berdagang di pasar tersebut, tapi pada musim haji untuk menghindar dosa. Menurut bacaan Ibnu Abbas yang memberi tambahan fil mawasimil haji, di musim haji, termasuk bacaan yang syaz menyalahi yang umum, namun bacaan tersebut dinukil melalui sanad yang sahih sehingga menjadi hujjah, tetapi tidak termasuk Al-Quran. Sekian dulu, assalamualaikum.